Sadai. Motor spek berapa? Standard je. Standard pun. Like standard je. 57. Umi ni siapa Umi? Tu. Mana? Dana. Ni Abelong ke? Ya. Ni Papa Abelong ni. Oh, tunggu Abelong. Umi. Umi. Umi ya? Haa, Umi. Umi ada? Haa. Umi, Umi duduk dal. Dalai pula duduk. Duduk dal dah. Salo. Umi ni apa-apa? Apa? Sulung tak royak pun? Tak, sulung ada royak gap pun. Sulung ada situ tu? On the way. Oh, motor jet berapa? Tak ada jet? Eh, motor ada jet. Jet dah tekuk. Boleh, boleh. Umi rindu. Ya Allah, Umi. Tak orang tak tahu. Lagi tak ada kereta. Kita tak ada kereta. Sulung on the way. Apa sulung tu royaknya? Syahrul United tu kalah. Ha? Syahrul United. Orang kata Syahrul United. Anik Nafi rakam. Pendapat apa? Syara dah buat konten ke? Dah. Semak berhapik. Nipu sangat tu. Eh, Team B ada dah ke? Tak ada lagi. Tak ada lagi. Baik. Baru ni sokong Ganu ke Johor. Johor. Eh, Johor pula dah Ganu. Jo ada ke motor? Ada lagi ni. Warna LED tadi. Bateri, bateri. Mana semua orang ada je. Tu Aimi ada, Saru ada. Jo ada kot dak lagi, ada lagi. Kenapa jual motor? Dah tak pakai. Mana balik jalan? Senang. Kak Anin, thank you. Aku buat hal dia review motor kali. Aduh, api banyak kali dah review. 38 nampak. Apa dia? Ah, pedih mata aku. Yo, banyak tak macam ni? Ha? Aku tak tengok gambar. Pakai tolak link je lah. Atas ada seorang yang duduk gini. Pakai payah. Comel je. Siapa tu? Macam mana baby twin? Alhamdulillah. Ha, ni Apik rindu. Umi rindu Apik dengan Syahrul. Yo, go. Umi cakap dia rindu kat kita. Oh, rindu kat Umi. Umi apa ni? Umi Lung. Umi Lung. Ha, ni, ni lah bakal leader team ni nanti. Amir. Tahi. Cakap kat gerai Amir. Amir sakok lah ni kat kita. Oh, mulai dia jadi ya? Bagus je. Nak end dah ni. Aku nak pergi tu ambil benda. Ada gawai dah aku ambil. Tak ada lagi single. Dia sedang mencari. Sedang mencari. Yelah, api nak end lah dia mata. Ada kerja nak buat. Okay? Ada kerja nak dibuat. So, babi api. Bapa bagi kita babi? Ah, mai-mai bagi kita babi. Bapa? Okay lah guys, nanti Apik live balik. Tengok lah, sekejap lagi ke, bila ke, okay? Bye, Assalamualaikum.